Pameran Watika telah diadakan dalam bangunan Sultan Abdul Samad di Kuala Lumpur bulan lepas. Watika bermakna surat yang menjadi bukti sesuatu pengiktirafan yang diberi kepada seseorang. Melihat gambar-gambar lama dan keratan akbar lama di pameran ini memberikan saya gambaran tentang perasaan rakyat dan suasana sebelum merdeka. Saya mendapatkan perasaan bahawa sesuatu yang besar telah berlaku dan segala-galanya perlu dilakukan dengan betul dan sempurna. Terdapat banyak artifak-artifak yang dipamerkan di pameran itu. Kebanyakan daripada mereka adalah replika sahaja. Semenjak saya melukis kartun politik, saya mendapati kartun-kartun politik lama ini menarik. Kartun ini menggambarkan banyak halangan yang Tunku hadapi semasa memimpin negara baru kita. Pilihan raya umum pertama kelihatan seperti pilihan raya hari ini. Anda boleh lihat gambar-gambar ini menunjukkan negara kita terdiri daripada pelbagai bangsa.
Kalau kamu ada peluang untuk mengunjungi Watika, pergilah.